Nama saya Siti Nur Syafiah Alia. Berasal daripada Perak. Berumur 17 tahun dan menceburi bidang pemotoran sejak tahun 2018. Idola saya adalah Hafiz Syahrin dan Kasma Daniel sebab mereka pernah berlumba di peringkat antarabangsa dan memenangi beberapa podium lah. Dan saya juga dapat mempelajari cara teknik riding dan semangat lah dari apa yang mereka tunjukkan sewaktu mereka berlumba. Saya memilih sukan pemotoran sebab sukan ni kurang diceburi oleh kaum wanita dan banyak dipelopori oleh kaum lelaki lah. Di sini saya nak buktikan bahawa wanita juga boleh berlumba di track dan membuktikan bahawa kami juga mempunyai kekuatan yang sama seperti kaum lelaki. Kenangan manis saya adalah saya dapat bertemu dengan orang yang berpengalaman dan menimba ilmu daripada mereka lah. Dan mereka juga banyak mengajar saya cara teknik riding yang betul dan banyak memberikan kata-kata semangat lah sebelum saya memulakan perlumbaan. Dan selepas saya berlumba pun mereka akan tetap sokong saya lah. Nasihat saya, kalau boleh kita pilihlah jalan yang terbaiklah. Macam mungkin kalau ada yang minat berlumba, boleh berlumba di atas track. Berbanding dengan di jalan raya, risiko di jalan raya amat tinggi. Dan kalau di track, risikonya bukanlah tak ada risiko tapi lebih selamatlah sebab kita ada beberapa pihak yang bertanggungjawab. Dan sebenarnya bidang pemotoran ni bukan sahaja untuk berlumba. Tapi boleh juga cuburi untuk menjadi kru, mekanik dan sebagainya. Dan kepada kaum wanita yang berminat untuk berlumba, anda boleh menyertai beberapa acara seperti Track Day dan perlumbaan di Malaysian Grafik. Jangan lupa untuk follow, subscribe dan like My Sukan TV di media sosial. Canon, delighting you always.